mesti yang tak sama kan. Wow, the food shop pernah tak mengalami masalah electric, space, hampa tak cukup nak letak coffee machine. Hampa ni selalu pergi event dah penat dah angkat mesin yang berat, nak mesin yang kecil tapi dia punya kualiti tip-top. Di Jaya Bintang, kami memperkenalkan Gadia Ruby yang akan menyelesaikan masalah anda. Yang paling penting sekali, dia punya extraction coffee macam double group semi-automatic machine. Dalam Gadia Ruby, kita ada Porta Filter Group 58mm, kita ada Steam 1 4 hole, boiler 5 liter. Kita menggunakan rotary pump macam mesin besar tanpa. Dan kita juga ada flow meter control volume extraction tau hampa. Hampa boleh tengok kat dalam tu. Extraction dia hampa jangan risau. Kualiti dia tip-top macam mesin besar. Weh, I ada good news kat hampa. Bulan ni kami ada buat promotion chat secara percuma. Hampa nak buat warna putih, kuning ke ikut suka hati hampa secara percuma. Hampa tunggu apa lagi? Cepat klik link di bawah untuk maklumat lanjut.